KPM. Satu, dua, tiga, empat ya. Didi, awak buat apa tu? Saya sedang bersenam ni, Mimi. Awak tak nampak ke? Sedang bersenam. Cikgu? Cikgu buat apa tu? Cikgu bersenam-senam dengan kawan-kawan cikgu ke tu? Cikgu sedang bermain boneka ni. Oh, boneka? Cantiknya. Menariklah boneka-boneka cikgu. Ada macam-macam cikgu. Ada banyak boneka yang cikgu ada kat sini. Betul cikgu, cantik. Fika, berminat tak? Berminatlah cikgu. Nak tak belajar buat boneka? Nak cikgu, nak. Jom cikgu ajar buat boneka. Okey cikgu, jom. Jom. Ini nama dia siapa? Ini Didi. Ini Mimi. Mimi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai rakan-rakan semua. Hari ini bersama Kak Syafika, kita bertemu dalam slot tahap 1 Didik TV KPM dan mata pelajaran kita menarik tahu hari ini, iaitu pendidikan seni visual bagi tahun 1. Dan seperti anda lihat sebentar tadi, kita telah pun lihat profil guru kita yang akan mengajar kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, saya ingin memperkenalkan jurubahasa isyarat kita, iaitu Cikgu Nur Asmawati Mat Din dari SMK Sultan Abdul Samad Kelang, Selangor. Hai Cikgu Nur Asmawati, terima kasih kerana berada bersama kami pada hari ini. Okey, baiklah cikgu. Yang berada di sebelah saya pula iaitu Cikgu Nur Syuhada Abdul Malik dari SK Long Gafa, Kota Baru, Kelantan. Wah, cikgu merantau. Hai, kita Fika. Kan? Hai Fika, ya. Cikgu sihat? Sihat. Alhamdulillah. Sihat saja cikgu, dan saya lagi sihat hari ini kerana tahu kita nak belajar tentang boneka ya cikgu. Menarik. Wah, belajaran kita hari ini. Menarik, dan ada contoh-contoh yang sangat cantik depan kita kan? Cikgu, boleh tak cikgu perkenalkan sedikit apa itu boneka? Tapi sebelum itu, tadi cikgu ada sebutkan cikgu nak ajar saya buat boneka. Yeah. Itukah yang kita akan buat dalam kelas hari ini? Ya, Fika. Sebelum kita nak belajar buat, cikgu akan terangkan, cikgu akan kenalkan dulu Kak Fika pada murid-murid yang di rumah apa itu boneka. Okey. Fika, boneka ni sebenarnya ialah alat permainan yang boleh berbentuk bermacam-macam bentuk. Oh, semua boleh? Apa-apa saja bentuk, selalunya daripada manusia, haiwan, okey? Kita bentuk dia menjadi boneka, alat permainan. Boneka pula ada banyak-banyak jenis. Kalau tengok depan kita ni, ada banyak jenis boneka. Okey, tengok yang sini. Ini ialah boneka sarung. Macam mana nak main dia? Macam mana tu cikgu? Macam ni. Oh, sarung kat tangan. Diperbuat daripada kain felt. Kain felt. Okey. Ini boneka sarung. Kita ada boneka tali. Macam mana pula nak main? Macam tu. Menggerak-gerakkan tangan dia. Comel. Ini boneka tali. Boneka tali ni cikgu buat daripada kotak tisu bulat tu. Tisu. Okey. Kemudian kita ada boneka senduk. Senduk cikgu. Boneka senduk dah tentulah. Daripada senduk? Daripada senduk. Oh. Okey. Yang hujung depan Fika tu. Yang ini? Rasa-rasa. Okay. Boneka apa tu? Rasanya kan cikgu, ni macam boneka. Apa orang kata tu, lidi, betul ke? Boneka batang. Boneka sebab batang. Ada batang aiskrim kat situ. Oh, betul lah tu. Sekarang cikgu nak tanya Fika pula tentang ekspresi wajah boneka. Kita test Fika. Boleh cikgu, tak? Cikgu, tapi sebelum tu kan saya ada nampak satu boneka yang dari tadi saya lihat. Kat bawah tu cikgu, mana? Apa yang tergantung-gantung tu? Itu lebih menarik. Boneka jari. Jari? Nanti cikgu ajar Fika ya. Buat boneka jari. Nak cikgu, nak. Sebelum tu, kita buat dulu
ekspresi wajah boneka. Okey. Nampak tak? Nampak cikgu, ada empat. Okey. Ada empat wajah. Mm-hmm. Sebenarnya bila kita menghasilkan boneka ni, mm-hmm, kita boleh kaitkan dengan ekspresi wajah. Oh. Okey. Cuba tengok gambar boneka ni. Mm-hmm. Rasa-rasa Fika ni. Wajah apa ni? Cikgu, dia macam ada air mata. Hmm. Jadi dia macam sedih je cikgu. Betul ke sedih? Cuba buka. Betul ke tak eh? Eh, betul lah. Okay. Sedih. Okey, yang okay. Kedua. Yang kedua cikgu ialah ha tu macam saya. Ha, gembira. Gembira. Betul ke? Betul cikgu. Okey, pandai. Okey, yang ketiga. Yang ketiga ni kalau ada orang ambil makanan saya marah. Betul ke cikgu? Betul. Okey. Yang terakhir. Yang terakhir. Rakan-rakan. Apa yang terakhir tu? Terkejut. Betul ke? Jom kita tengok cikgu. Betul lah. Memang terkejut. Memang terkejut. Okey. Betul lah Fika. Ini antara empat ekspresi wajah. Bila kita menghasilkan boneka, kita boleh kaitkan ekspresi wajah. Sebabkan Fika jawab semua betul, cikgu nak bagi ganjaran. Ya cikgu. Okey, satu bintang untuk Fika. Yes, satu bintang. Kalau rakan-rakan kat rumah dapat jawab yang sama, dapat juga satu bintang kan cikgu? Ya. Lepas ni mungkin Fika akan dapat banyak lagi bintang sebab lepas ni kita akan belajar menghasilkan boneka pula. Okey, yang ini yang saya tak sabar-sabar nak buat. Kita nak buat boneka menggunakan tangan kita. Okey, sediakan bahan-bahan yang murid-murid. Lepas ni kita tengok bahan-bahan tu betul ke tak. Tapi sebelum itu kita rehat dulu dan kembali selepas ini di Direct TV KPM. KPM. Buai laju-laju. Hai kawan-kawan semua, jom masuk ke kelas Radio TV hari ini. Hai, assalamualaikum rakan-rakan semua. Ha, tahu tak Kak Syafiqah pegang apa ni? Inilah dia boneka tali sebab dia menggunakan tali. Dan kalau rakan-rakan nampak, dia diperbuat daripada batang aiskrim untuk pemegangnya. Dan komponen utamanya ialah kotak rot tisu. Tapi hari ini kita tak buat yang itu. Kita buat yang mana ya? Cikgu Syuhada boleh terangkan tak? Hari ini Fika, kita nak menghasilkan boneka sendok. Sendok. Baiklah, cikgu. Baiklah. Sebelum kita nak mula buat ni, cikgu akan terangkan sikitlah bahasa seni visual yang terlibat dalam penghasilan boneka sendok ini. Okey. Kita dalam unsur seni yang akan terlibat ni Fika, iaitu dari segi rupa, warna, dia punya kontra, keseimbangan. Nanti masa Fika buat nanti baru kita nampak macam mana dia berkait. Okey, cikgu. Baiklah, sebelum kita nak mula ni, cikgu nak terangkan dululah pada murid-murid yang di rumah supaya dia orang boleh bersedia apa bahan-bahan yang kita nak gunakan. Okey, bahan yang kita perlukan dah tentulah sendok. Senang je nak cari kan? Senang saja. Bukan sendok ni guna nak masak je. Okey, boleh. Kita ada sendok. Kemudian kita perlukan kain felt. Kemudian kita juga perlukan tali ataupun benang. Okey, benang ni warna hitam lah sebab benang ni kita nak jadikan dia sebagai rambut. Oh, rambut. Okey. Kemudian kita ada mata. Wah, mata. Mata. Okey. Kemudian kita ada mulut. Kita ada juga berbola baldu begini. Itu untuk apa, cikgu? Ini cikgu akan tunjuk dengan Fika lepas ni. Okey. Okey. Kemudian kita ada juga dawai baldu macam ni. Okay.
kita perlukan sebagai hiasan, kita tambahlah ribbon. Oh, ribbon. Okey. Dah excited ke nak buat ni? Sangat-sangat teruja, cikgu. Dah tak sabar dah ni. Dah tentulah kita juga perlukan gam serbaguna. Oh, gam. Okey, gam serbaguna. Okey. Okey. Dan gunting. Gunting. Tapi sebelum kita nak mula ni, kita nak kena bagi tahu dulu dengan murid-murid di rumah. Ya, cikgu. Tentang aspek keselamatan kalau menggunakan gunting, pasti dengan berhati-hati kan. Supaya tak terkena tangan. Okey. Nak mula dah ni. Jom cikgu, jom kita mulakan sekarang juga. Mula-mula kita akan menghasilkan wajah senduk, wajah boneka senduk dulu. Wajah dulu. Tapi cikgu, ada 12, satu yang melengkung ke dalam. Mana satu nak guna ni? Bagus soalan Fika. Dia terpulang kepada Fika. Sama ada nak guna nak bahagian melengkung ke dalam ataupun timbul ni. Tak kisah mana-mana boleh. Okey cikgu. Jom kita mulakan. Okey, kita buat wajah dulu. Kalau macam cikgu, cikgu nak gunakan bahagian belakang. Syafiqah nak guna yang sinilah cikgu. Okey. Dekat sini cikgu dah ada rambut yang cikgu dah siap-siap tocangkan. Oh, cantik. Okey, untuk murid-murid yang di rumah, bolehlah ikut citarasa sendiri. Okey. Mudah aje. Kita lekat je. Lekat je ya, cikgu. Okey, letak gam. Yang ini disebabkan cikgu tocang, dia nampaklah macam tocang ke cikgu. Tapi kalau murid-murid kat rumah ada kreativiti sendiri nak buat lain ke, lurus ke, kerinting pun boleh ke cikgu? Okey. Ikutlah kreativiti sendiri. Baiklah, boleh cikgu. Je. Ini dia. Okey. Saya punya kena pegang sekejap bagi kering ya cikgu. Ya. Okey. Macam ni je. Senang je kan? Okey. Macam ni je. Okey. Kemudian kita letakkan mata. Mata. Okey, selepas rambut mata ya cikgu. Ya. Cikgu, tadi kan mungkin murid kita ada yang sedia tahu ekspresi wajah perlu ada pada boneka kan cikgu? Ya. Jadi adakah kita perlu pilih ekspresi wajah semasa membuat boneka senduk ni cikgu? Bagus soalan Fika. Memanglah kita perlu pilih. Murid-murid bebas memilih untuk kita nak tengok kreativiti masing-masing. Biasanya kalau boneka ni, kita mestilah nak wajah yang gembira kan? Betul cikgu. Lepas dah letak rambut dan mata, kita terus letak mulut dia ya. Mulut je. Cikgu, kalau kita nampak dekat atas meja ni, dan mungkin murid-murid kat rumah pun ada juga dah sediakan bahan. Kalau tengok banyak warna yang ada kan cikgu? Ya. Kenapa kita nak kena ada kontras seperti cikgu sebutkan tu? Sebab boneka ni biasanya untuk menarik kan. Menarik. Jadi kita kena pandai menggabungkan warna. Supaya boneka yang kita hasilkan tu cantik, menarik, seronok untuk dimain. Okey. Cikgu, kita dah siap pun wajah dan rambut kita. Wah, rambut saya ditiup angin macam tu. Langkah seterusnya? Okey, langkah seterusnya bila dah siap macam ni, kita pastikan dia seimbang ya. Rambut seimbang, mata seimbang, kedudukannya. Okey, Kak Syafiqah punya sengit sikit cikgu. Okey, sekarang kita akan letakkan pakaian dia pula. Oh, pakaian. Betul cikgu, pakaian penting. Pakaian ni lah. Okey, macam yang ni cikgu dah siap-siap gunting baju dan juga skirt dia. Kita cuma tampal saja. Alright cikgu. Dan seperti yang cikgu sebutkan tadi, kita menggunakan kain felt ya cikgu. Jadi selain kain felt kan cikgu, apakah bahan yang boleh dijadikan sebagai baju dia cikgu? Macam-macam. Selain pada kain felt, kita boleh juga gunakan kertas. Kertas warna. Boleh juga gunakan kain-kain perca yang dah lebih-lebihan tu. Betul cikgu. Saya juga nak pesan kan, Kak Syafiqah nak pesan juga kat luar sana, kalau murid-murid dapat capai barang bahan kita semula lagi bagus kan cikgu? Jimat kos kita. Betul. Okey, cikgu dah mula. Cikgu, saya dah tampal dah baju saya. Murid-murid nak tengok tak? Tunggu dulu, nak tengok cikgu punya dulu. Okey, sama-sama kita angkat ya. Jom. Satu. Dua. Cikgu ada aksesori. Tiga. Wah.
rambut saya bersilang. Bila dah macam ni Fika, kita nak tambah lagi menarik, kita letaklah butang. Oh, butang. Butang ataupun apa-apa saja jenis hiasan. Okey. Cikgu, saya lihat kat sini kan, butang kita dah guna, kain felt pun dah guna. Tapi apa gunanya dawai baldu ni? Yang itu kita nak buat tangan dia. Oh, iyalah. Tangan tak ada lagi lah, cikgu. Okey. Macam ni cara buat tangan dia ya, cikgu ajar. Kita ambil baldu bulat ni. Okey, murid-murid di rumah boleh tengok. Kita akan gulungkan dia macam ni. Kita gulung macam ni. Kiri dan kanan. Okey. Kemudian kita lekat sahaja dia dekat belakang senduk tadi. Oh, belakang senduk. Letak macam ni. Okey. Okey, sebagai tangan dia. Nanti kita betulkanlah. Oh, macam tu. Senang saja. Hai, Didi. Didi ke tu, cikgu? Okey, kita lekat saja. Baiklah, cikgu. Jom kita buat tangan dia. Okey. Okey, murid-murid semua, saya pun dah siapkan boneka saya, iaitu boneka senduk. Cikgu dah siap juga ke, cikgu? Dah tentulah cikgu pun dah siap. Wah, cantiknya cikgu punya. Fika tahu tak hasil daripada yang kita buat tadi? Kita menggabungkan pelbagai bahan ni tadi. Teknik apa tu? Teknik apa? Cikgu tak pastilah, cikgu. Itulah dia teknik assemblage. Teknik assemblage ni ialah menggabungkan pelbagai bahan dan menghasilkan sesuatu karya. Contohnya macam inilah yang kita hasilkan ni. Sebabkan Fika dah hasilkan boneka senduk dengan baik, cikgu nak bagi ganjaran lagi untuk Fika. Boleh cikgu, nak. Okey, cikgu nak tambah satu lagi bintang. Terima kasih, cikgu. Sampai siap tak rakan-rakan semua buat boneka senduk ni? Kak Syafiqah nak tahu, mesti siap tau. Okey, sementara itu kita berehat sebentar ya. Siapkan boneka anda dan kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Hai murid-murid semua, kembali ke rancangan Didik TV KPM bagi slot tahap 1 dan hari ini mata pelajaran kita pendidikan seni visual dan bersama saya juga ada Halimah. Hai semua. Okey, Halimah ni adalah contoh boneka senduk, tapi kan Cikgu Syuhada, kita dah buat boneka senduk. Kali ini cikgu nak ajar buat boneka apa pula ya? Okey, Fika. Kali ini kita nak belajar buat boneka yang lebih mudah. Tapi cara bermain dia menarik. Okey, ini dia. Cantiknya. Ini nama dia, boneka jari. Sebab kita main dia menggunakan jari. Nampak tak? Nampak. Ini rama-rama kan? Okey, hari ini kita akan hasilkan boneka jari lebah. Okey. Sebelum tu, cikgu nak tunjuk dulu bahan-bahan supaya murid-murid di rumah pun boleh bersedia. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah, kita perlukan kertas warna keras, agak keras, kertas kad. Okey, kemudian kita perlukan dawai besi hiasan begini. Sama apa? Kalau macam ni dia baldu kan? Okey, yang ini emas eh. Sebab lebah. Kita perlukan mata. Kecil je mata dia ni. Tak nampak sangat. Okey, kemudian kita juga perlukan plastik
plastik berwarna macam ni. Yang ni kita nak buat dia punya sayap. Okey. Jadi cikgu dah siap-siap letakkan dawai di belakang dia. Kalau murid-murid di rumah boleh nampak, cikgu dah letakkan dawai supaya kita boleh membentuk sayap tu nanti. Okey, jadi jom kita mulakan. Okey cikgu, jom kita mulakan. Tapi kan cikgu macam biasa kita nak pesanlah kepada rakan-rakan kan, kalau guna gunting tu kena ada pengawasan ibu bapa. Okey cikgu, jom kita mula. Kita mulakan. Okey. Mula-mula senang saja. Ambil kertas keras tadi tu dan bentukkan dia menjadi silinder begini. Okey. Dekat sini cikgu dah siap-siap buat dah. Okey, kita akan gunakan yang ini. Okey. Okay, kemudian kita akan ambil kertas warna yang dah dipotong begini untuk kita letak sebagai jalur dia. Lebah kan? Okey, kita gunakan gam. Gam serbaguna. Okey, cikgu. Cikgu, selain mata kan, sebab kadang-kadang mata ni kita tengok memanglah cantik tapi nak carinya mungkin susah sikit kan rakan-rakan? Betul. Kita nak guna apa cikgu? Okey, bagus soalan Fika. Kalau murid-murid yang di rumah tak dapat nak jumpa mata tu, boleh je buat mata guna kertas. Oh, kertas. Lukis je mata guna kertas. Okey, Fika, kita lekat je begini. Okey. Cikgu laju-laju sikit. Okey, cikgu. Yang ini untuk belang dia cikgu kan? Kita lekat belang dia. Okey. Kemudian nanti lepas lekat belang, bolehlah lekatkan mata. Mata pula. Okey cikgu. Yang kita buat ni kan untuk boneka jari, dia rupa haiwan kan cikgu? Ya. Kalau kita buat macam rupa lain, ada ke contoh lain cikgu untuk boneka jari? Okey, boleh tengok sini. Kita boleh buat rupa binatang. Okey cikgu. Okey, begitu. Kemudian kalau agak tak melekat, kita ambil ni. Cikgu, yang saya nampak kan contoh dekat situ kan ada rama-rama juga. Ada rama-rama. Ada ulat. Wah. Semuanya comel-comel je. Okay, kalau boleh di rumah boleh nampak. Cikgu dah mula lekatkan mata dia ya. Oh, cikgu. Mata di situ ya cikgu. Okey. Alright cikgu. Kalau contohnya kita macam cikgu sebutkan tadi nak lukis mata tu kan. Biarlah mata tu nampak jelas kan, guna pensel tak jelas sangatlah kan. Boleh guna marker pen. Marker pen ataupun pensel warna. Okey. Okey, dah lekatkan mata ni. Lepas ni apa cikgu? Sekarang kita boleh letak dia punya sesungut. Sesungut ni. Sesungut kita pakai selotip saja supaya senang. Okey. Sesungut masukkan dia, masukkan dalam masuk ni. Masuk dalam. Okey, lepas tu gam di dalam dia. Gam di dalam ya. Gam di dalam. Letak dulu ke atas ni pun boleh. Okey. Alright. Yang ini agak memerlukan fokus cikgu. Teliti sikit. Tangan kotor sikitlah Fika. Betul. Biasalah cikgu bila buat seni ni memang tangan akan kotor cikgu. Barulah hasilnya kreatif. Kotor sikit. Okey. Kak Syafika pun mengambil masa sedikit. Mata Kak Syafika dah tercabut dah ni cikgu. Pastikan cukup tau guna gam tu. Kalau tak tertanggal mata dia lepas tu hilang. Sebab kecil je. Buat yang ni memang mudah tapi memang kena teliti sikit. Betul. Okey. Kalau kita guna gam untuk melekatkan apa dawai emas ni, cikgu tekan kuat sikit. Betul cikgu, rasanya tak lekat kan? Okey cikgu, saya dah pun. Okey, cikgu punya dah macam ni. Lepas tu kita boleh letak dia punya sayap je terus. Oh, sayap terus kan? Okey, sayap terus. Macam tu. Tampal je. Okey. Gitu. Alright cikgu. Boneka cikgu jom siap dah ni. Kita buat sayap. Mana madu saya? Mana madu saya? Cikgu, kita pun dah siap buat sayaplah cikgu. Saya pun dah siap. Dah siap. Wah, cikgu nama lebah saya kan? Syupika. Nama saya dan juga nama cikgu. Okey. Okey Fika, tengok. Okey tak saya buat. Sebab Fika dah berjaya hasilkan boneka jari, cikgu nak bagi lagi satu ganjaran. Dapat lagi. Dapat lagi. Cikgu
saya dah kumpulkan 3 bintang pada hari ini, cikgu. Baiklah, Cikgu Syuhada. Macam-macam aktiviti kita buat hari ini. Jadi, bolehkah cikgu bagi sedikit rumusan tentang apa yang kita dah belajar dalam kelas hari ini? Silakan, cikgu. Okey, Syafika. Dari apa yang kita dah belajar hari ini, kita dah belajar apa itu boneka, kita dah belajar jenis-jenis boneka, murid-murid yang di rumah pun dah tahu dan kita dah pun menghasilkan boneka senduk, boneka jari, unsur-unsur seni yang terlibat tu apa? Kita ada kontra, kita ada keseimbangan, kita ada penegasan dekat situ, kan? Kita juga menggabungkan pelbagai media dalam teknik assemblage tadi. Assemblage. Baiklah, cikgu. Dan kali ini mungkin berdasarkan apa yang saya buat bersama-sama cikgu tadi, kan, yang ini di tangan saya, bolehkah cikgu menilai prestasi saya pada hari ini? Sebabkan pelibatan Fika dari awal tadi sampai dah dapat menghasilkan 2 boneka yang menarik ini. Fokus Fika, kemasan yang dibuat, ada nilai estetika dekat karya Fika tu. Cikgu rasa cikgu nak bagi 5 bintang dekat Fika ni tau. 5 bintang. Wah, seronoknya. Jadi sekarang Fika dah ada 3, kan? Betul. Cikgu tambah lagi. Tambah lagi. 4, 5. Wah, terima kasih cikgu. Cikgu, bagi mereka yang sedang menonton ni atau yang baru saja menonton kita, kan, kat mana mereka boleh membuat latihan lebih untuk kelas hari ini? Untuk murid-murid yang di rumah yang nak lebih rujukan, bolehlah layari di laman web Portal Delima. Okey, baiklah cikgu. Dengar tu, jangan lupa untuk buat latihan dan aktiviti sendiri. Baiklah rakan-rakan semua, terima kasih kerana menonton kita pada hari ini. Terima kasih kepada Cikgu Syuhada dan Fika. Terima kasih kepada Cikgu Nur Asmawati selaku jurubahasa pada hari ini. Kita berjumpa lagi, rakan-rakan semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye.